Melaka akan menanam lebih banyak pokok Tebibuya rosea, sejenis pokok mirip sakura, bagi menarik pelancong ke negeri itu. Ketua Menteri Melaka Datuk Seri Idris Harun berkata, penanaman itu membabitkan semua kawasan projek landskap baru termasuk taman perumahan. Idris yakin sifat pokok itu yang berbunga serentak apabila tiba musimnya mampu menandingi keindahan pepohon sakura yang biasa dilihat di Jepun. Kita telah membayangkan kepada Esko untuk menggazetkan dataran Satu Malaysia ini sebagai tanah yang tidak boleh disentuh untuk pembangunan. Dataran itulah, kawasan padang itu. Okay. Dataran Satu Malaysia ini akan menjadi green lung untuk bandar Melaka dan juga negeri Melaka. Kita mungkin akan menggazetkan dia di peringkat pihak kuasa negeri dan juga Dewan Dengan Negeri bahawa dataran ini adalah dataran hijau dan tidak boleh diganggu, disentuh ataupun dibina sebarang bentuk bangunan di atasnya. Selain dataran Satu Malaysia, tumpuan juga akan diberi kepada kawasan sekitar Kota Laksamana dan Melaka Raya bagi mengimbangi pembangunan rancak di kawasan tersebut.